Dalam perkembangan lain yang di-Pertuan Agong, Sultan Ibrahim berkenan menerima menghadap Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim hari ini. Perdana Menteri menghadap Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim bersempena mesyuarat pra-kabinet. Dalam pada itu, Sultan Ibrahim dipersembahkan laporan penyata kewangan Kerajaan Persekutuan dan Negeri-Negeri bagi tahun 2023 di Istana Negara hari ini sebelum dibentangkan di Dewan Rakyat pada sesi akan datang. Laporan dipersembahkan Ketua Audit Negara Datuk Wan Suraya Wan Muhammad Razi. Baginda turut dimaklumkan dengan pembentangan laporan berkenaan.